Assalamualaikum. Hai, jumpa lagi dengan Teacher Jess. Okay, kali ni Teacher Jess nak berkongsi dengan you all. Okay, ada satu soalan kat sini. Okay, soalan nombor 9. Okay, well, paper 1. Okay, so dia bagi satu diagram. Okay, di mana function dia, dia bagi x plus 7. And dekat sini dia ada dia punya diagram. Okay, kalau kita tengok diagram dia, okay, exactly like this. Okay, teacher tunggu dia colour lain lah sikit. Oh, sorry. Okay, so this is your y, this is your x. Okay, kat mana? Ini 0, ini dia bagilah. Ini dia punya function dia. Okay, so soalan dia, okay, dia nak kita cari find coordinate. Okay, find coordinate minimum point berapa. And then soalan B, dia minta kita cari. Okay, tak apa, kita jawab A dulu. Nanti kita teruskan dengan B, ya. Okay, so untuk nak jawab dia punya coordinate ni, okay, first, okay, kalau you all tengok, okay, kat sini lah. You kena cari berapa koordinat ni dalam bentuk X, Y. Okay, nak dapatkan dia, kita boleh guna kaedah completing the square bagi FX kita. So, FX kita belum general lagi kan? So, kita jom kita generalkan dia. So, kita darabkan X dengan X tu jadi X kuasa 2 tambah 7X. So, kita dapatlah kita punya general equation kita, x square plus 7x equals to 0. Okay, kat sini teacher nasihatkan you all, okay, ingat balik apa itu kaedah completing the square. Okay, so sekarang B kita sama dengan 7. So kita kena buat P per 2 kuasa 2. Okay, so jadi 7 per 2 kuasa 2, kaedah completing the square, kalau you all masih ingat. Okay, so kita buat x kuasa 2 tambah 7x tambah 7 per 2 kuasa 2. Okay, sama dengan yang sebelah tu, tambah 7 per 2 kuasa 2. Okay, so ada buku dia buat macam ni. Okay, ada buku dia buat letak terus yang 7 per 2 tu dia letak dalam yang sebelah sini. Ada juga, ada letak sini. Tapi jadi satu tambah satu tolak lah. So kalau you letak dengan right hand side sebelah sini, jadi dua-dua tambah lah. Sebab negatif pergi sini jadi positif juga kan. So sama je. Okay, so kat sini kita terus dapat x plus 7 over 2 square sama dengan 7 ni. Oh, kita terus kira lah kan. Okay, ni dah boleh kira dah. Okay, so dapat 49/4. Okay, dan ni teacher bentukkan dalam bentuk vertex form. So jadi tolak 49/4 equals to 0. So ini kalau you all ingat balik, this is x, okay, minus h kuasa 2 kat depan ni a. Okay, this is plus k. So kalau you tengok sini, kita punya h is equals negative 7 over 2, k kita is equals negative 49/4. So mana kita punya coordinate minimum point? Okay, coordinate minimum point kita adalah A ni lah. Daripada sini kita boleh dapat, okay, coordinate minimum point kita ni dalam bentuk HK apabila kita buat completing the square. Okay, so kita terus dapat minimum point kita adalah negatif 7/2 dengan negatif 49/4. Terus boleh ambil daripada yang kita dah ada dekat atas tu. Betul tak? Okay, so teacher check jawapan. Okay, jawapan dia memang negatif 7/2 negatif 49/4. Okay, boleh eh? Okay, sebab ini tengok eh. Ni kita punya H, ni kita punya K. Dan ingat, tanda kita mesti negatif. Kalau ada positif, dia jadi negatif 7/2 lah. Okay, ni soalan A. So, teacher nak you all tengok balik. Jika nak cari koordinat minimum point, so kita kena ingat completing the square, kita punya vertex form, iaitu A at minus H square plus K equal to 0. So, you punya minimum point adalah you ambil you punya HK.
So cara nak ambil you punya minimum point adalah HK daripada equation ni. Okay, sekarang kita sama pada soalan B. Okay, untuk soalan 9B. Oh, sorry, kuning pula. Okay, soalan 9B. Okay, dia nak, okay, given GX. Okay, ada satu curve GX iaitu X square plus 3K X plus 13. K itu constant. Okay, so can you share, okay, the same equation. Oh, sorry, say equation. Say equation of axis symmetry with Fx. Ah, and then cari nilai K. Okay, so jom kita tengok apa yang kita ada sekarang. Okay, tadi, okay, kalau you all boleh tengok, okay, daripada Fx kita, okay, kita terjauh ulang balik, Fx kita tadi, kita dapat apa? Fx teacher dapat F plus 7 over 2 square minus 49 over 4. Okay, and then GX yang dia bagi adalah X square plus 3KX plus 13. Okay, so kat sini teacher boleh buat teacher punya sekejap, dia nak kita cari share equation simetri kan. Okay, kita ambil simetri kita dulu. Okay, simetri kita, mana simetri kita? Ha, ni. Okay, kita baca balik. Okay, ha, ni dia kata dia share the same equation of axis symmetry dengan Fx. Ha, so daripada Fx, mana axis symmetry kita? Ini sayang. Okay, so kita ambil, kejap, saya kena ambil, kejap, saya ambil yang ni, elok-elok. Okay, saya salin balik. Ni. So tu kita punya axis of symmetry daripada Fx. So x plus 7 over 2 equals to 0. A equals to negative 7 over 2. This is axis of symmetry Fx. So dia share. Bila dia share, apa yang saya faham? Apa yang saya faham? Okay, kita punya, kita punya apa eh? 3K. Sini saya dapat 2 ni daripada sini. F plus 3K over 2 square. Ni adalah bersamaan dengan kita punya F plus 7 over 2 square. Maksudnya kita tengok dia punya vertex form bagi yang Fx tadi dengan Gx tadi. So dia supposed be macam ni lah. So daripada sini kalau kita lihat, okay, bentuk dia dah sama dah kita buat. Okay, B dia dapat 73 kan. Okay, so teacher terus ambil yang ni. Sorry ya, teacher apa, tengok working step tu. Okay, so dia jadi 3K over 2 equal 7 over 2. Terus kita boleh buat sama. Sebab ini dah dalam vertex form dua-dua. And then kita terus boleh anggap, maksudnya ni dia, dia share same equation. So maksudnya axis symmetry dekat apa, yang GX dengan axis symmetry yang FX, dia mesti sama. So bila dia sama, kita boleh buat equation lah. Ni patut dia buat sama ni, sorry. Okay, ni teacher boleh buat equal. So daripada sini kita bolehlah cari kita punya K, betul tak? So ini kita darab 2 lah, of course.
So hilang, so dapatlah 3K sama dengan 7. K sama dengan 7 per 3. So kita dapatlah macam inilah K kita. Okay. Okay, and then ni teacher bagi 2 tadi sebab asal dia GX kan. Okay, so dah siap soalan nombor 9B. Okay, itu je lah. So ke TOE tengok balik 9A tadi dia minta kita cari koordinat minimum point. So you buatlah kaedah completing the square and then you buatlah dalam bentuk vertex form A dalam bracket A, X minus H square and then plus K. Daripada situ yang ambil HK adalah you punya koordinat bagi minimum atau maksimum. Kalau minimum dia punya gradient dia A dia tu positif. Okay, senyum. Kalau A dia tu negatif, dia masam. Okay. So, teacher mengharapkan dengan soalan 9, nombor 9 ni, teacher tunjuk cara nak jawab. Dapat membantu you all jika terdapat soalan bentuk sama macam ni. Okay, good luck you all.